Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Ada yang tak kena, Najib biasanya balas SMS saya, kata bekas pengerusi 1MDB. Kuala Lumpur, bekas pengerusi 1MDB dan Sri Muhammad Bakai Saleh memberitahu Mahkamah Tinggi di sini bahwa beliau merasakan Datuk Seri Najib Tun Razak terlibat dalam salah laku kewangan syarikat itu dan ada yang tidak kena berlaku dalam syarikat. Muhammad Bakai, 68, berkata, perkara itu menjadi antara sebab utama beliau memutuskan untuk meletak jawatan pengerusi serta ahli lembaga pengarah BOD 1MDB pada 2009. Saksi pendakwaan ke-15 itu berkata, sebelum menyerahkan surat peletakan jawatan, beliau telah menghantar SMS kepada bekas Perdana Menteri itu memaklumkan beberapa perkara yang diarahkan oleh BOD kepada pengurusan 1MDB tetapi tidak dipatuhi. Namun, saya tidak menerima sebalang maklumat.